Kita raya pun tak raya, guys. Kita buat tayar dulu, guys. Buat tayar dulu nih, nah. Tayar baru. Ya, berapa, bos? Nah. Rp5, Rp10. Berapa semua? 500. 500. Aduh. Tayar 2 145, katanya 130 udah tinggi. Tak ada 130. Tapi dah. Nanti yang belakang mau ambil 130 lah. Nah, 135. 135 yang belakang. Apa? Yang belakang, tayar belakang. Yang 135 ada kan? Tayar. Oh, tayar. Satu murah sikit ya. Satu bukan. Itu kalau ambil sama selu nah, bagi 4 biji sama. Tenang. Okay, lah, okay. Kerana cross apa pun tu nah. Ha, okay, lah, 3 kosong okay. Semua berapa? 330. Ni tengok hitung ni. Hitung lagi. 1 2 3 4 400. Sakci. Oh, lagi 70. Aduh. Ini ya, raya kita tak raya lagi. Oh. Sudah dimakan raya dulu dia. Dia mau raya dulu, baju raya pun tak beli. Oh. Ini pun nak minta raya dulu dia. Okay. Thank you. Alright. Nah, ini nak raya dulu, kita masuk YouTube nih. Nah, YouTube. Oh, YouTube. Ini ya, kereta mau raya. Pakai keluar baru. Keluar baru. Oke lah. Kasut baru. Oke, terima kasih ya. Oke ya. Oke, thank you. Nanti kita akan balik lagi ya. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.